A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Qala al-musannifu rahimahullahu taala. Inilah dinamakan dia yang tiga bangsa yang bersakop ilah tu dinamakan dia ataupun al-mazkur, yakni tiga bangsa itu tu dinamakan dia dengan hukum-hukum akal. Maka jadilah hukum-hukum akal itu wajib di atas kita. Tahukan dia kan hukum akal sebagai wajib. Wasail, yakni sebagai wajib, jadi tangga supaya sampai kepada benda-benda yang wajib. Namanya yakni tangga, namanya nama wasail, tu yakni tangga. Maka yang wajib pada akal itu ialah barang yang tak terimakan ternapinya barang, dengan makna tak terimakan daknya atau ketiadaannya, sama ada yang tentu ada ataupun yang tentu sungguh dan sungguh jua saja pada akal. Tu yang panggil wajib pada akal, yakni benda tu mesti ada ataupun mesti sabit. Beginilah maksud daripada perkataan ulama, barang yang tidak ditasawurkan pada akal oleh akan tiadanya barang tu maksud ya, yakni dengan bahawa benda tu mesti sungguh ataupun mesti ada. Maka yang tentu ada itu seperti sifat kudrat Allah Ta'ala, dan yang tentu sungguh itu seperti sifat qidamnya Ta'ala, yakni sifat qidam itu tidak ada, hanya sungguh saja. Sifat kudrat ada, ma yasihu ayyura, dengan bahawa sah dilihat jika Allah Ta'ala buka hijab. Sifat qidam dak. Dan yang mustahil pada akal itu ialah barang yang tak terimakan sungguhnya barang dan sungguh tinyo, yakni benda tu mesti tak ada ataupun mesti dak. Sama ada yang tentu tak ada ataupun yang tentu tak, yang tentu dak jua pada akal. Beginilah yakni seperti inilah maksud daripada perkataan ulama, barang yang tidak ditasawurkan pada akal akan adanya. Itu panggil maksud. Maka yang ditentu tak ada itu seperti lemahnya Ta'ala, yakni lemah Allah Ta'ala tu tentu tak ada. Dan yang tentu tak itu seperti barunya Ta'ala, yakni Allah Ta'ala baru tu ada. Dan yang harus pada akal itu ialah barang yang boleh jadi kedua belah, adanya atau tiadanya, berlakunya atau daknya, yakni dak berlakunya. Beginilah, yakni seperti inilah maksud daripada perkataan ulama, gapo barang yang sah pada akal adanya barang dan tiadanya barang, yakni pada ketika yang lain-lain, yakni dengan bahawa benda tu pada satu masa tidak sah, ada lagi tak ada lagi, tapi pada masa lain maka sah ada dan sah tak ada. Maka yang diterimakan ada dan tiada itu seperti langit bumi, yakni perkara yang harus, jaiz, mungkin, itu dipanggil muradif. Mungkin dengan jaiz tu muradif. Dan yang terima berlaku dan tidak berlaku itu seperti gerak diam bagi jirim di sisi kaum yang muktamad. Di sisi kaum yang muktamad ni deh. Maka yang harus pada akal inilah yang tercabang jadi wajib adat, mustahilnya adat
dan wajib aridi. Misal yang gelar jadi panggil wajib adat itu seperti kenyang apabila makan banyak. Apabila makan banyak wajib kenyang, maka kenyang ketika makan banyak tu wajib adat. Dan yang jadi mustahil adat itu dan yang mustahil adat itu seperti buah dengan tidak berpohon. Yakni dengan bahawa pohon lain keluar buah lain, seperti pohon mangga keluar buah dia, maka tu mustahil pada adat, tapi pada akal tu harus. Dan yang wajib aridi itu seperti mati kita kemudian daripada hidup dunia. Wajib aridi mati kita kemudian daripada hidup dunia itu panggil wajib aridi, wajib kedatangi. Apabila hidup dia kena mati kerana janji Allah Ta'ala. Maka janganlah saudara-saudara ku biar dan halak diri masing-masing. Ini sebagai nasihat bagi musannif dan peringatan tambih. Masing-masing beri jadi jahil, janganlah kita ni jadi jahil, dan sama semabur dan semabur hukum-hukum akal dengan hukum-hukum adat. Maka waktu itu sahlah dinamakan kita yang tidak berakal di sisi Imamul Haramain. Jika waktu itu, yakni waktu semabur itu, maka sah nama kita tu orang yang tidak berakal di sisi ulama Imam Haramain, yakni jadi panggil Imamul Haramain kerana bahwasanya dia ini jadi imam bagi dua jadi imam bagi dua kodi ataupun imam jadi dua masjid, yakni Masjid Mekah dan Masjid Madinah. Maka hendaklah saudaraku yang cumil, loter rupanya dan yang telah berlebih-lebih zahirnya, berlebih-lebih taruh malu gatik kepada perkataan Imamul Haramain. Yakni dengan bahawa kita ni bersungguh-sungguh supaya boleh beza antara hukum adab dan hukum akal. Dan yang menambahkan oleh setengah-setengah ulama di atas perkataan itu, yakni perkataan Imamul Haramain dengan katanya bahkan ia yang gila, yang gila. Hei Tuhanku, janganlah engkau menjadikan anak beranakku dan kawan-kawanku daripada jumlah orang yang tak mengerti hukum-hukum akal dan hukum-hukum adat, dan janganlah engkau jadikan kami daripada orang yang comit loter dan berlebih-lebih zahirnya dengan tidak berisi dan beranis. Baca tak tubik ni sebelah dalamnya, yakni dengan bahawa luar tu molek, dalam tu buruk ataupun tidak ada, maka janganlah Allah Ta'ala jadi begitu. Tu dia panggil doa oleh musannif. Adapun yang wajib pada syarak, maka iaitu barang yang dijanjikan dengan memberi pahala kerana mengerjanya, barang itu dengan ikhlas, dan dijanjikan seksa kerana ketiadaan mengerjanya dengan ketiadaan uzur. Yakni jika ia buat dengan ikhlas maka dapat pahala, jika dia tinggal tapi tinggal tu dengan tidak ada uzur yang diredai oleh syarak, maka ketika tu janji diseksakan, seperti mengiktikadkan ada Tuhan dan juga mengiktikadkan bukan tak adanya, dan juga mengiktikadkan bukan tak adanya, dan juga tahu dalil bagi keduanya.
Ini seperti wajib syarak. Tahu dalil bagi keduanya, bagi ada dan bukan tak ada. Demikianlah juga i'tikad sedianya Ta'ala hingga akhir, yakni pada tiap-tiap satu sifat itu ada tiga tempat yang undang-undang Tuhan paksakan kita mengetahuikan dia, kan tiga tempat tu, yakni dengan bahawa wajib kita kena tahu Tuhan ada, dan tak terima tak ada, dan mustahil tak ada. Maka kena tahu serta dalil, dari dalil ialah. Inilah makna perkataan ulama, wajib atas tiap-tiap mukallaf mengetahuikan yang wajib bagi Allah Ta'ala dan yang mustahil atasnya Ta'ala dan yang harus pada haknya Ta'ala, dan mengetahuikan dalil bagi tiap-tiap itu yang tersebut daripada wajib dan mustahil dan harus. Demikian yang bersangkut paut dengan Rasul alaihi wassalatu wassalam, hendaklah kita tahu demikian bersangkut paut dengan Allah Ta'ala itu supaya ngetu ialah bersangkut paut dengan Rasul. Hendaklah kita tahu bahawa Tuhan itu ialah satu zat yang mengadakan sekalian alam ini dengan tidak sesat satu pun, dan ialah juga yakni Tuhan yang meniadakan dan memindahkan daripada satu kelakuan kepada satu kelakuan yang lain. Kalau begitu sahlah dipermaknakan lafaz Tuhan itu dengan Tuhan bagi tiap-tiap suatu atau tupuan bagi tiap-tiap suatu yang maujud yang lain daripada zatnya Ta'ala dan sifatnya Ta'ala. Banyak lagi. Allahumma salli afdala salati ala as'adi makhluqatika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatika wa midada kalimatika kullama zakaraka dzakiruna wa ghafala an zikrihil ghafilun.